the uh, the lecture now. Okay. Minta nobody touch the record button eh. Sebab uh, selagi kita tengah record tu, selagi tu ada rakaman dekat uh, stream. Okay. Uh, kita ada berapa ramai? Sebelah orang. Uh, it's great. So macam mana nak tahu participant siapa? Kita boleh klik kat butang participant. Currently dah ada 15 orang. Semua ada kat sini. Okay. Uh, okay. So saya kena print screen. Kenapa kena print screen? Sebab PKP minta. Ngada lah PKP kan. Dia uh, dah datang tu kaki Alhamdulillah lah. Alright. Okay saya ambil gambar je lah. Hantar kat dia orang. Okay. Uh, so. Okay. So I'm hoping that all of you are okay. Tak ada yang kena covid. was told ada student seorang kena covid. Uh, tapi tak tahu full time ke part time. Uh, so hopefully everybody recovers well. Uh, so the lecture I'm going to start now is on hypothesis testing. We're going to run this for about 40 minutes. After that uh, kita akan berhenti rehatlah. Then we start again at 11 o'clock. Alright. Ah, uh, Today agak tough eh. Sebab saya pun tak tahu macam mana nak nak habiskan cepat. Tapi we'll try to habis cepat lah. Okay. So next one is I'm going to share my screen. Screen yang mana saya akan ambil saya punya powerpoint. Testing hypothesis. Okay. Alright. Saya tak akan project ni kepada full screen. Sebab saya klik full screen je you all akan hilang. So, I can start dengan uh, screen macam ni. So, you all boleh nampak. Okay. Alright. Okay. Uh, I'm going. Okay. Satu je problem. Saya tak boleh nampak chat screen dekat sini. So, saya akan buka. Saya punya iPad. Dan saya akan monitor chat screen lalu iPad saya. Okay. Memang masalah sebab uh, satu kelemahan tim ni bila I am teaching, I can only see the full screen. I cannot see the the support screen, the the discussion group, the chat group dan sebagainya. Alright, so meeting start. I see Joanna Manso bagi stream. I don't know what. Okay. Alright. Okay, sorry. This is different person. Alright, you are executive. Okay, executive. Okay, so we are starting now. Uh, there's nothing there on the chat. Okay. Okay. So the lecture is uh, about basic hypothesis testing. Week before kita cover pasal uh, data exploration. So kita analyze data. Kita tengok data tu normal atau tidak. Kita tengok berapa mean, berapa mode, berapa median dan CCMPY. Bagi Uh, tajuk pada hari ini kita akan sentuh pasal basic hypothesis testing apabila kita nak membuktikan sesuatu. Okay, apabila kita nak membuktikan sesuatu. Konsep ni diperkenalkan oleh uh, Jersey dengan Naiman uh, Jersey dan Egon Pearson. Okay. So ianya diperkenalkan pada tahun 1928 konsepnya uh, adalah what does it mean to have a non-significant result in a significant test? Can you conclude that hypothesis is true if you have failed to refute it? Okay. Alright. Kalau tak dengar, tak tak nampak apa-apa, just inform. Eh. Uh, So basically what it is about, basically when you are testing, you are not testing the hypothesis, you are testing the null hypothesis. Contohnya kita ada dua ubat, kita ada dua ubat, kita nak cuba dalam satu clinical trial. Null hypothesis kata kedua-dua ubat ni punya kesan yang sama. Kedua-dua ubat ni, ubat baru, ubat lama punya kesan yang sama. Tapi kalau betul lah kita nak buktikan dua-dua ubat ni kesan ni sama, buat apa kita buat kajian ni? Tapi the real truth is kita nak buktikan bahawa wujud perbezaan kesan antara dua jenis rawatan. Okay. Jadi uh, nah ni adalah benda yang kita nak reject, benda yang kita nak tolak. Okay, contohnya, kita ambil contoh. Eh. Kita ada dua ubat untuk merawat kanser satu ubat ubat rawatan baru satu lagi ubat adalah placebo kalau ubat ni betul-betul berkesan lepas 5 tahun kita expect dia punya recurrence rate to be very low contohnya 0% Compare kepada placebo group yang ada 50% recurrence rate jadi kita buat kajian jadi bila kita buat kajian kita tak ada bajet. Kita start dengan 8 sampel saja. So bila kita start dengan 8 sampel saja kita dapati bahawa empat 4 orang bagi rawatan, 4 orang bagi placebo. Walaupun perbezaannya wujud, 0% dengan 50%, 0% relapse pada kumpulan treatment, 50% relapse pada kumpulan placebo. Bila kita buat ujian statistik, ujian statistik tak signifikan. Uh, saya mungkin mungkin not, not sure saying, significant, significant. you tak tak sure lagi apa maksud signifikan tak tak signifikan. You tengok pada p value. P value tu hendaklah kurang 0.05. Kat sini ada banyak p value, ada uncorrected, mental lenser, gauge corrected, fissure. Sebab yang ini sampel dia kecil, 8 saja, kita kena tengok fissure. Fissure two tail nilai p dia lah 0.428 maka ianya tidak signifikan. Kalau ianya signifikan kalau nilai P-nya bawah 0.05. Okay. Kalau sampel 8 saja tak signifikan, kita buat lagi sekali. Kita tambah sampel. Tambah sampel kita ada 16 sampel. Bila kita ada 16 sampel, kita buat kajian, kita ada 8 yang menerima rawatan, 8 yang menerima placebo. 0% daripada yang treatment, relapse. 50% daripada kumpulan placebo uh, relapse. So, apa jadi? Ada perbezaan. Tapi perbezaan itu masih lagi tidak signifikan. Tengok eh, sampel dia ada 16. So, bila 16 kita kena pakai Fisher's exact test. Dan kita pakai Fisher's exact test two tail, kita dapat nilainya adalah 0.076. Lebih besar daripada 0.05 tapi nampak nilai P dia makin kecil. Okay. Jadi nampak seolah placebo tu sama je bagus macam rawatan kita. Which is not fair. Okay. Jadi bila kita tambahkan sampel, jadi 32 sampel. 16 menerima rawatan, 16 menerima placebo. Kita dapati bahawa akhirnya perbezaannya menjadi signifikan. Mana nak tengok? Kita sampel 32. Okey, kita sampel 32. Ada satu sel nilai P sorry, ada satu sel nilai a uh, jangkaannya lebih kecil daripada 5. Jadi apabila satu sel nilajakan lebih kecil daripada 5 kita kena pakai Yates correction. So Yates correction nilai P nya adalah 0.0042. So nilai P nya lebih kecil daripada 0.05 maka ianya adalah significant. Bila kita kata ianya adalah significant maknanya terbukti bahawa placebo tidak bagus. Rawatan ubat lebih bagus. So, saya ulang balik, placebo tidak bagus. Rawatan ubat significantly better. kerana tidak ada relapse yang menerima di kalangan menerima rawatan dan di kalangan menerima placebo yang relapse adalah 50% okay. jadi apa keputusannya? akhirnya null hypothesis dapat ditolak kerana p-value lebih kecil daripada 0.05 the straw man is finally knocked down ok the straw man is finally knocked down jadi inilah konsep kita buat hypothesis testing kita nak buat ujian statistik nak membuktikan bahawa Rawatan kita jauh lebih baik daripada rawatan yang terdahulu okay. Jadi kita ambil sekarang ni uh, drug A versus drug B Kita ambil contoh tadi, sama juga okay. Drug A versus drug B Kita ambil hypothesis testing So I put this testing ni Konsep asasnya ianya adalah inferential statistik Biasanya pada kita, kita nak buktikan uh, Ubat A lagi bagus daripada ubat B Dalam merawat pesakit D okay. For example Cialis is better than Viagra in treating erectile dysfunction okay. So there is one example Or for me uh, I'm a hard case I'm currently on Brilinta. Eh? So, Brilinta is supposed to be better than Plavix in treating coronary heart disease. Okay. So, if you say the drug is better than the other drug, kalau A lagi bagus beri B, maka kita expect A ada higher cure rate than drug B. Okay. Itu kalau ia punya keputusan dia, outcome dia cured or not cured. Kalau keputusannya adalah untuk mengawal benda yang contohnya macam tekanan darah. Kalau ubat A lagi bagus daripada ubat B, kita expect the mean of BP drop for drug A to be better than drug B. Okay. Okey, jadi walaupun yang kita nak buktikan tu adalah drug A is better than drug B bila kita buat null hypothesis, kita nullify kita punya hypothesis bila kita nullify kita punya hypothesis instead of kita kata A is better than B dalam null hypothesis kita kata tidak ada perbezaan Okey, kita kata tidak ada perbezaan keberkesanan di antara ubat A dan ubat B dalam merawat pesakit uh, dalam merawat penyakit D. HO ataupun null hypothesis is assumed true unless the data indicate otherwise. Okay. The null hypothesis is assumed true unless your data indicate otherwise okay apabila kita dapat nilai p lebih kecil daripada 0.05 maka kita akan tolak null hypothesis so here the experiment is trying to reject the null hypothesis okay so uh, why they use this, this concept because they saying that if you are saying that all swans are white then you have to gather all the swans and prove that all the swans are white however you say not all swans are white the first swan that you find that is not white automatically indicate that it is uh, already proven otherwise okay so there is the concept of null hypothesis So, if you conduct a study, for example, you believe that the reindeer can fly. Null hypothesis a reindeer cannot fly. Okay? Because you believe reindeer can fly, so you nullify the hypothesis, you become reindeer cannot fly. So, you come up with the design. What do you do? You throw the reindeer off the roof. When you implement it, they all go splat on the ground. So, null hypothesis is not rejected. This, however, does not prove that the reindeer cannot fly. What you have shown that from this roof on this day, under these weather conditions, this particular reindeer either could not or chose not to fly. So, to reject the hypothesis, you have to come up with a flying reindeer. Okay so that is the concept the concept of null hypothesis So now we're going to talk about p value We're going to talk about p value y 0 0.05 y 0 0.05 The concept is you want to see is there a difference of effectiveness between A and B and is the difference really significant okay so if there is a significant difference then the p value will be less than 0.05 then the null hypothesis will be rejected otherwise if there is no significant difference then the null hypothesis would not be rejected Okay, so how significant? If it is less than 0.05, it is significant. Larger than 0.05, then it is not significant. Why you take 0.05? 0.05 is chance of you being in error, 5%. If you set the p-value at 0.01, the chance of you being in error is 0.01. Okay, what well, it is meant by that? Okay, let's look at the next slide. We have this confidence interval. For this confidence interval, confidence interval is 1 minus level of significance. If your level of significance is 0.05, then your confidence interval is 95%. Okay, why? 1 minus 0.05 is 0.95, therefore it is 95%. If The level of significance 0.01, then the confidence interval is 99%. Why? Because 1 minus 0.01, you end up with 0.99, 99%. Pada kita, kita pasti ambil 95%. Kita nak CI 95% dan kita punya level of significance adalah 0.05. Why? What does it mean that 0.05? What does it mean that 0.01? Okay. The aim here is to look for a difference of effectiveness. If you find the difference of effectiveness between drug A and drug B, and when you test the chance of the difference happening by chance, saya ulang balik, Kemungkinan perbezaan itu wujud secara kebetulan bukan sebabkan oleh ubat adalah kurang daripada 5%. Okey. Mana kita yakin kalau kita buat ubat rawatan dengan ubat A, kita dapati uh, much uh, happier rate of those on drug A compared to drug B, maka kita yakin bahawa perbezaan yang wujud tu berlaku atas sebab kesan ubat. Bukan berlaku secara kebetulan. So the difference that you will detect is due to real difference not due to chance. Itu sebab kita pakai P value. Mana datang P value ni? P value ni was first described by R.A. Fisher. P value ni a short form untuk probability. Okay. Probability to declare significance. Jadi dia kata It is a common practice to judge a result significant if it is of such a magnitude that it will be produced by chance not more frequently than once in 20 trials. 1 per 20. Bila 1 per 20, maka ianya adalah maka ianya adalah uh, 0.05. Okay. Jadi... We will be 95% confident that the effect detected is due to real effect not due to chance. Doktor, saya dapat p-value 0.001. Kalau kita dapat p-value 0.001 then the probability the effect detected due to chance is less than one per 1 per 1000 trials. Peluang benda ni jadi secara kebetulan adalah kurang daripada 1 per 1000. Itulah konsep P-Value Walaupun kita ada P-Value ni, kita Still ada kemungkinan kesilapan Dan kesilapan tu kita panggil sebagai Type 1 Error dan Type 2 Error Ini sebenarnya dah cover about research methodology Okay, so Saya akan go through quite fast type 1 error sebenarnya ubat A dengan ubat B sama je kesan tapi you dapati ubat A is better than ubat B okay. ini kita panggil type 1 error type 1 error ni juga dikenali sebagai alpha error biasanya berlaku sebab kita punya p-value yang dipilih tu tidak sesuai Yang kedua adalah dipanggil sebagai type 2 error. Type 2 error adalah sebenarnya ubat tu berkesan. Tetapi kamu buat kajian, kamu dah berkati ubat tu tidak berkesan. Tidak ada perbezaan antara ubat A dan B. Buat hal sebenarnya ubat A much better than ubat B. Itu kita panggil sebagai beta error. Okay. So, type 1 error ada perbezaan tetapi perbezaan itu kecil dan ianya dapati signifikan. Problem dengan alpha error. Type D ni adalah contoh type 1. Ianya berlaku contohnya kita ada tiga kumpulan rawatan. Bila kita ada tiga kumpulan rawatan, kita dan kita buat perbandingan secara uh, bukan secara terus tapi A kepada B, A kepada C, B kepada C. So ada tiga kumpulan, tiga perbandingan berbeza. Maka ianya tidak sesuai untuk gunakan 0.05. Bila ianya ada tiga perbandingan, kita punya nilai berbeza. Okay. Jadi kita kena ubah kita punya nilai alfa daripada 0.05 kepada 0.017. Okay. Itu adalah contoh yang pertama okay. Contoh type 1 error Contoh type 2 error lebih mudah Contoh type 2 error ni biasanya berlaku akibat sampel terlalu kecil Contohnya kita buat kajian tentang rokok Kita dapati uh, Rokok tu menyebabkan masalah kepada kumpulan monyet yang pertama Berbanding kumpulan monyet kedua yang tak isap rokok tapi sebabkan bilangan monyet tu tak banyak, ada 4 ekor satu grup, 4 ekor lagi grup jadi satu, so ada 8 ekor je. Jadi walaupun ada perbezaan, tapi secara statistiknya dia tidak signifikan. Ini berlaku akibat sample size yang terlampau kecil. So itu kita panggil sebagai type 2 error. Kita dapati ada perbezaan tapi perbezaan itu tidak signifikan. Ini data uh, contoh Uh, kita bagi masa kes uh, patidin. Okey. Kita ada dua grup, satu grup on patidin, satu grup on cocktail. Kita dapati grup on petidin uh, 50% were in pain, grup on cocktail 73% were in pain. So sebenarnya 40% dengan 73% tu jauh beza. Okey, tetapi kita dapati p-value-nya tidak signifikan. P-value-nya 0.0136, seolah-olah cocktail tu macam sama bagus dengan patidin. <coughs> Jadi, kita dapati sebenarnya masalah timbul sebab ini sampah sah selampau kecil. Kita boleh cek kuasa kajian. Kita dapati ada, ada satu separisian yang panggil PS2. Kita okay, dapat kuasa kajian hanyalah 32%. Jadi bila kuasa kajian terlalu, terlalu kecil 32% bukan 80%. Maka kajian ini tidak bagus, tak cukup power. Jadi kita kena tambah sample size. Jadi kita kena tambah sample size. Okay, so how to check for power, you can use PS2 from the website of Vanderbilt University, you just Google power and sample size, Vanderbilt University, you akan dapat software tu. Okay. So untuk menguji hipotesis ini ada banyak kaedah. Okay, ada banyak kaedah. Kita ada ujian parametrik, kita ada ujian non-parametrik. Kita ada ujian parametrik, kita ada Z-test, T-test, one-way ANOVA. Kita akan cover tu hari ni. Untuk ujian non-parametrik, kita ada Wilcoxon rank sum test, Wilcoxon sign rank test, Kuruskan Wallis test. Okay. Ini kita akan cover pada minggu yang terakhir. Okay. Jadi ujian statistik ni ada banyak. Ujian statistik ni ada banyak. Kalau ujian parametrik, kita ada ujian student t-test, kita ada ujian ANOVA, kita ada PET t-test, kita ada Pearson, correlation dan linear regression. Masalah yang paling besar yang student tanya, doktor, macam mana nak tahu test mana nak pakai? Gunakan table ini untuk decide. Kalau anda membandingkan mean antara dua kumpulan, Okay. Sebab kualitatif dan kualitatif mean dua. Dua kumpulan. Okey. You nak bandingkan mean IQ untuk lelaki perempuan. Kita gunakan student test. Kita nak compare berat antara tiga kaum. Melayu, Cina dan India. Kita pakai ANOVA. Kenapa ANOVA? Sebab tiga kaum tak boleh pakai dua. Kita kena pakai ujian yang boleh support lebih daripada dua test. Lebih, sorry, lebih daripada dua kumpulan. Maka itu dipanggil sebagai ANOVA. Kita nak bandingkan sebelum dengan selepas. Markah pelajar sebelum ujian dan selepas ujian. Okay. So, sorry. Markah pelajar sebelum kuliah dan selepas kuliah. Okay. Kita boleh gunakan paired t test. Sebab kita mengukur benda yang sama berulang-ulang pada individu yang sama. Kalau kita nak mencari hubungan antara dua dataset selanjar. Contohnya nak cari kaitan antara tinggi dengan berat. Maka kita akan gunakan Pearson correlation ataupun linear regression. Bagi siap satu ujian statistik yang parametrik, kita ada ujian statistik non-parametrik. So for every parametric test, we have not equivalent non-parametric test. For student t-test, we have the wilcoxon we'll sum test. For ANOVA we have the Kruskal-Wallis test for the PET-T test we have the wilcoxon sign rank test for the pearson correlation we have the spearman and kendall rank correlation if your data is qualitative if your data is qualitative you can use either chi square test proportionate test Yes, correction or as exact test. So we're going to cover one by one, each one of these, when we reach the respective to topic. Okay. Alright, so the next one is the take-home message. Uh, usually we try to use parametric test first. If parametric test not suitable because your data is not normally distributed, then we use the non parametric test okay. okay i'm going to stop sharing okay so we have nazrusafic we have kashur, we have firus we have RF fendenordin okay there's a if i want to keep any one of you on the screen always uh, there's a button there's a pin that we can use okay so here on your on your okay, I'm going to share you my screen. So you see, you see what, what I do. Oh, tak boleh. Yeah. So when I show you my screen, so you can see here this is the name MR Muhammad Nazrul. I want to keep him always on the screen. there's a button here on the, the right side of his name. I can click pin. So I click pin, he will always be there. Okay. If I want to add some more people, okay, I just select this one. Okay. Sorry. By right, I'm supposed to be able to pull the name. Tapi tak boleh jadi lah. Because sebab I punya screen tu tutup kat bawah tu. Because the pin is there, down there at the bottom. By clicking on the pin, I can pin the person, then that, that person will be displayed on the screen. So here is fire rose Okay? So that is how we do the pin. Okay? So now I'm going to unpin. Alright. Okay. Okay, let's look at the Swalan. Okay, I'm sorry I didn't I missed the Swalan. Okey jom Kita tengok daripada atas eh. Okey Ayu ni bebel kat nak Tak apa kita boleh eh? sini uh, Tak jumpa pun Dr. Prof On desktop je Okey Okey Strawman tu apa Strawman ni uh, Perpatung uh, Orang-orang uh, Benda yang kita letak kat sawah padi tu jadi orang, uh, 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 benda ni sebenarnya kita nak knock down, kita nak langgar dia, kita nak belasah dia Jadi, uh, sebenarnya walaupun kita sebut null hypothesis Null hypothesis tu dia straw man, benda yang kita nak uh, jatuhkan Contohnya tadi kita nak katakan Cialis is better than Viagra If Cialis is better than Viagra, we come up with the null hypothesis Null hypothesis, Cialis is as good as Viagra So the straw man is that remark null hypothesis. Cialis is as good as Viagra. So kita run test. Kita buat kajian di kalangan orang tua berumur lebih 50 tahun. Yang mana ubat lagi bagus? Cialis atau Viagra. Okay. Itulah buktinya straw. Itu yang kita kata nak kita nak kick down the straw man. Kita nak jatuhkan kita punya null hypothesis. Okay, Nurul Syahidah, kenapa kita kena test untuk mental DX Kenapa tak calculate terus Fisher? Ya, yeah, dia datang as a bundle. Yang saya tunjukkan tadi tu adalah satu apps yang datang dari CDC Atlanta. Dia panggil StatCalc. StatCalc tu statistics calculator. Dia boleh pergi download dekat API info. Kat situ ada dia punya software dia. You boleh run. Kami lecturer gunakan tu untuk check thesis you all. Bila you hantar kita masukkan table you ke dalam software tu. Software tu akan buktikan you all punya kiraan betul ke atau you all tengah tipu tu. Kau boleh cahaya sangat sudah ni, kena menipu kan. Range siapa size untuk Fisher tu berapa Prof? Alright. Ni soalan ni cepat sangat. Kita akan cover Fisher. Uh, kuliah keempat. So Fisher ni roughly simple dia nak senang. Any sample size bawah pada 20, automatic kena Fisher. Kalau sample size bawah 40, kalau ada nilai jekaan kurang daripada 5, kita kena pakai Fisher. So itu Fisher adalah untuk bila sample size kecil. Bila nak pakai Yates? Sebenarnya Yates ni not really that suitable, not really that accurate. Uh, sebab dia hanya ambil secara pukal dia tolak 0.5. Jadi apa yang terbaik sebenarnya kalau chi square tak valid kita terus gunakan Fisher. Tapi dari segi hierarki, dari segi convention. Kalau sampel size lebih besar daripada 40 dan ada nilai jekaan kurang daripada 5 dan table tu adalah table 2 by 2 kita pakai Yates. So kita pakai Fisher bila sample size bawah daripada 40 ada nilai jangkaan kurang berlima. Dan kita pakai Fisher Yates bila sample size lebih besar daripada 40. Dan ada nilai jangkaan kurang daripada 5. Apa beza one tail dan two tail p-value? Okay. Dalam kejuruteraan, dia biasanya pakai one tail saja Sebab dia punya konsep kekuatan bangunan atau kekuatan tambahan adalah satu hala. Ianya adalah terlalu kuat atau terlalu lemah. Bagi kita dalam biologi, kita nilai normal tu yang kat tengah-tengah. Yang terlampau rendah dengan terlampau tinggi sebagai tak normal. Jadi biasanya dalam ujian biologi kita akan pakai two tail. Dalam ujian yang uh, satu hala kita akan gunakan one tail. Bagi menguji null hypothesis kita pakai two tail. Okay, sebab kita cuma mengatakan beza kita tak mengatakan arah may one u expected value ah ha, ini tu kena tunggu bila kita ajar a uh, square eh pada minggu keempat roughly kita panggil ni angguk-angguk geleng-geleng expected value ialah nilai jumlah row darab nilai jumlah kolom bahagi dengan jumlah keseluruhan. Okay. So ini kita akan cover masa chi square nanti. Type 1 dan type 2 error equal to bias. Not really. Type 1 time to error ni specific pada untuk uh, pembuktian. Okay. So bias ni uh, kesilapan yang berlaku dari pelbagai jenis. It could be sampling bias, it could be uh, observation bias. Okay. Uh, kuasa kajian kena berapa persen 80% minimum 80% for to if you're looking for difference if you're looking for if you're looking for equivalent then it is 90%. Kalau you nak katakan Cialis is as good as Viagra then it is 90%. Kalau you nak katakan Cialis is better than Viagra then you have to look for power of 80%. Ini soalan yang paling best Apakah yang dimasukkan parametrik dan non-parametrik Ma'ai Itu kita dah cover Masa kuliah 2 uh, minggu lepas uh, Secara amnya Jika data kita bertabur normal Kita boleh gunakan ujian parametrik Jika data itu tidak bertabur normal Kita kena gunakan ujian non-parametrik Okay we cover that Masa EDA Exploratory Data Analysis Haa uh, Okay, yes, sure. We are comparing between three different mean. ANOVA. Okay, Syahidah. Uh, kita, jika kajian tu berhubungan uh, confidence level. Hmm. rasa Syahidah ni dah berlari jauh. Okey. Tak apa Itu kita cover kemudian. Okey. Slide on type 1 error. Okey. I'm going to show back the slide on the type one error. Okey. First, I nak emphasize slide to Okay, saya so, go back to the Okay. So type 1 error nombor 1 benda ni takkan tanya dalam exam. Uh, not in statistic because we are, we are not testing for that. Okay. Uh, so usually the issue of type 1 error arises bila you dapati bahawa mungkin perbezaan tahap pengetahuannya kecil je. Tapi perbezaan itu signifikan. Contohnya you bagi obat uh, hemoglobin pada mak mengandung. Lepas tiga bulan bagi hemoglobin, eh sorry hemoglobin. <laughs> hematinix. <laughs> Bila you bagi hematinix pada ibu, ibu mengandung, lepas tiga bulan you dapati bahawa mereka punya paras hemoglobin hanya naik 0.3%. 0.3 gram persen, which is very little. But p-value still significant. So, benda ni berlaku apabila sample size tu terlalu besar. Jadi even small difference become significant. So there is one example. The other example, bila kita ada perbandingan yang banyak. Bila kita ada perbandingan yang banyak dan kita lakukan dalam berulang-ulang, maka ianya bukannya satu kajian, ianya banyak kajian. Dan tiap-tiap satu kajian ada error dia. Okay. Contohnya kat sini, kita bandingkan A dengan B dengan A dengan C. Okay. Kita ada tiga rawatan A, b dan c so kita nak tengok a tu better than b or not a tu better than c or not so a bandingan b kita dapat kita dapat p value 0.95 a lawan dengan c kita dapat p value 0.95 bila kita darab 0.95 darab 0.95 kita dapat 0.90 so instead of kita dapat chance of error 0.05 the type 1 error has increased to 10% itu yang dimasukkan yang tu. Uh, jadi untuk dropkan benda ni, biasanya kita akan ubah cut kind off point. So kita akan buat adjustment. So dalam uh, ujian macam ANOVA dan sebagainya, kita ada panggil post hoc analysis. Dan dia akan bagi nilai tu adjusted back kepada nilai 0.05. So kita tak payah risau pun, tak payah fikir sebab benda ni dibuat secara automatik. So jangan risau yang tu. Okay. So that is one. So let's go back to back the question. Yang paling penting benda ni tak keluar izin. <laughs> yang paling penting benda ni tak keluar. You cuma kena tahu, you cuma kena tahu ada type 1 error, type 2 error. So bila you present your thesis, kalau you kata wah saya dah buktikan bahawa uh, kumpulan yang menerima ceramah uh, tentang covid-19 Uh, kadar jangkitannya lebih rendah daripada kumpulan yang tak menerima uh, latihan tentang covid-19. Tapi dah berarti perbezaan bilangan hanyalah uh, sedikit dan tidak signifikan. Jadi kamu boleh kata oh ni mungkin uh, type 2 error, sample size tak cukup. Kalau saya tambah sample size nanti ianya akan jadi signifikan. So that's the whole point. Kita ajar you pada type 1 dan type 2 error ni agar you all tahu kalau ada masalah semasa thesis nanti. Kalau ditanya kenapa tidak signifikan, you tahu tentang you boleh gunakan type 1 atau type 2 error. Okay. Alright. Sudah 40 minit. Okay. Anybody nak tanya, boleh tanya direct. Boleh buka you punya suara. Kalau tak ada, kita rehat sampai pukul 11. Sebelum kita start kuliah seterusnya. Anything else? Okay. Kalau tak ada, kita berhenti rehat dulu. Kita sambung balik pukul 11. Okay. Story recording, Ah story coding. Story coding. All right. Stop.